Selamat datang semua ke sesi penerokaan kita hari ini. Kita ada satu bahan menarik ni. Ya, petikan dari teks akademik HME 5023T8, topiknya pasal penyelesaian masalah secara kreatif. Betul. Jadi misi kita hari ini nak cuba faham sikitlah apa ciri-ciri pemimpin yang kreatif ni dan juga uh, macam mana kita boleh pupuk kreativiti tu. Dalam konteks macam sekolah ke, organisasi ke, kan? Tepat sekali. Bahan ni ada bezakan tau antara kreativiti dengan inovasi. Ha-ha. Kreativiti -ha. tu macam hasilkan benda baru pertama kali. Inovasi pula lebih kepada penambahbaikan, buat perubahan. Tapi dia kata dua-dua ni berkait rapat. Lagi-lagi dalam sistem sosial macam sekolah lah. Ya, yeah, saling melengkapi. Intinya kreativiti ni pasal jana idea baru, cari alternatif, buka kemungkinan. Okey. Jadi... Mari kita tengok ciri-ciri pemimpin kreatif yang disebut dalam teks ni. Ada satu poin ni hmm, pasal kecerdasan. Yang mana tu? Dia kata kecerdasan sederhana je dah cukup. Kalau terlalu tinggi, uh, boleh sekat kreativiti pula. Macam pelik sikit bunyinya. Ah, itu dia. Satu paradoks yang menarik tu. Teks ni macam nak kata kena ada keseimbangan. Keseimbangan macam mana tu? Cukup cerdas untuk faham masalah tapi janganlah sampai terlalu logik sampai tak boleh fikir luar kotak langsung. Oh, okey okey, masuk akal juga. Sama juga macam pengetahuan, kena luas tapi uh, jangan sampai jadi dogmatik, terlalu ikut peraturan lama sampai tolak idea baru. Jadi kuncinya keseimbanganlah ya. Tahu cukup-cukup tapi sentiasa terbuka. Menarik, menarik. Apa lagi ciri lain? Ada lagi. Teks ni tekankan pasal jadi pemikir asli. Maksudnya orang yang aktif cari kelainan. Yang kritis dengan idea. Bukan jenis ikut je lah. Bukan. Lepas tu, pandai tanya soalan yang betul. Soalan terbuka yang tak hadkan jawapan. Hmm, penting tu. Dan satu lagi, kesediaan mental. Minda tu kena bersedia, kena terbuka untuk kreativiti tu muncul. Ingat tak pepatah peluang memihak kepada minda yang bersedia. Betul, betul. Macam kena tune in lah frekuensi kreativiti tu. Lebih kurang macam tu lah. Ada juga disebut kajian McLellan pasal saintis tu, tapi itu lebih kepada contoh ciri umum dari satu kajian spesifik je lah. Jelas lah sekarang, kreativiti ni bukan magic atau bakat semula jadi semata-mata. Bukan. Ia gabungan pengetahuan, cara fikir, kesedaran mental. Okey. Kalau macam tu, soalan seterusnya. Macam mana kita nak rangsang benda ni dalam pasukan kita? Ada cara konkret tak? Mesti ada. Dan kat sinilah peranan pemimpin tu jadi uh, sangat penting. Teks ni kata, kena bina persekitaran yang betul dulu. Persekitaran yang macam mana tu? Persekitaran yang subur untuk kreativiti. Dia kata, kreativiti ni berjangkit. Macam, uh, macam virus baik lah. Berjangkit? Contohnya? Contoh paling klasik, Bell Labs tu kan banyak pemenang nobel keluar dari situ paten beribu-ribu itu tunjuk betapa kuatnya pengaruh persekitaran. Oh wow, hebat tu. Jadi macam mana pemimpin nak buat persekitaran berjangkit ni? Salah satu caranya wujudkan apa yang dipanggil ketegangan kreatif. Ketegangan kreatif? Bunyi macam stres je bukan stres negatif maksudnya keseimbangan antara rasa selamat untuk cuba dan gagal okey dengan cabaran yang cukup untuk rangsang otak tu berfikir ada kajian Pels dan Andrews disebut dalam teks tu apa kajian tu kata dia kata produktiviti kreatif ni memuncak bila ada gabungan rasa selamat dan cabaran ni kena ada tension sikit tapi terkawal keseimbangan lagi selamat tapi mencabar kena pandai main tarik tali lah ni tepat sekali dan ini berkait rapat dengan uh, buang penghalang utama kreativiti. Apa dia tu? Takut gagal. Itu pembunuh kreativiti nombor satu. Pemimpin kena bagi kebebasan, bagi ruang, bagi masa untuk fikir. Ruang dan masa untuk pengeraman idea tu lah. Kan? Macam perambudu. Hahaha, <laughs> lebih kurang. Idea hebat kadang muncul masa kita tak fokus sangat kat masalah tu. Dan kalau buat silap? Kena hukum. Eh, jangan kena tengok sebagai peluang belajar, bukan alasan nak marah-marah. Okey, faham. Jadi, ruang selamat, masa, belajar dari silap. Ada lagi tak strategi lain? Ada. Sediakan saluran formal sikit untuk jana idea. Macam session brainstorming. Oh, yang lontar idea banyak-banyak tu? Ya. Yeah. Mula-mula galakkan idea gila-gila pun tak apa. Jangan kritik dulu. Lepas tu baru tapis, baru analisis. Okey, itu bagus. Lagi satu poin menarik dari teks ni, jangan terlalu spesifik sangat dalam pasukan. Elakkan pengkhususan melampau. Kenapa pula? Bukan bagus ke kalau semua pakar? Pakar tu bagus, tapi kalau semua dari bidang sama, cara fikir pun lebih kurang sama. Kepelbagaian latar belakang sebenarnya boleh cetus perspektif baru yang kita tak jangka. Oh, macam tu. Jadi, campur-campur lagi baguslah untuk idea baru. Boleh kata macam itulah. Baik, baik. Banyak input menarik ni. Jadi kalau nak simpulkan, apa intipati utama yang boleh kita ambil dari perbincangan kita ni? Hmm, bagi saya, yang paling penting, kreativiti ni bukan benda mistik lah. Setuju. Ia satu proses. Boleh difahami, boleh dipupuk. Kena ada usaha dari pemimpin, kena ada strategi persekitaran yang betul, bukan sihir. Ya, ia sesuatu yang boleh diusahakan. Bukan tunggu datang sendiri je. Dan ini, ini mungkin bawa kita kepada satu soalan terakhir untuk pendengar kita renungkan. Silakan. Tadi kita ada sebut pasal bagaimana cara kita kelaskan sesuatu, kan? Teks ni ada sentuh pasal stereotip contohnya. Ya, anggapan kita pada sesuatu atau seseorang. Iri boleh cabar kategori-kategori mental anda. Andaian-andaian yang mungkin dah sebati dalam fikiran tu. Supaya? Supaya boleh buka lebih banyak ruang untuk penyelesaian yang lebih kreatif sama ada dalam kerja atau dalam kehidupan seharian anda. Macam mana nak pecahkan kotak pemikiran sendiri? Huh, soalan yang mendalam tu. Memang patut kita fikirkan. Sekian saja kupasan kita untuk kali ini. Terima kasih.